First blood. Double kill. Dreams. First blood. Tolong aku. Aku butuh glue. Dreams. Double kill. First blood. Tolong aku. Persediaan di sini. Thanks. Kill. Bersedia di sini. Bersedia di sini. Dreams. First blood. Triple kill. Kerja bagus. Trick. Jangan maju, woi. Di situ aja, woi. Pergi aku, woi. Sini. Dahlah. Siapa tuh yang buang bom?
Triple kill. Thanks. First blood. Double kill.